Dalam hutan ni ada sejenis orangutan yang spesies baru. Spesies baru yang belum pernah kita temui. Ini rare. Spesies rare berbulu merah. Kenapa buat Vespa? Jadi tapi ini saya perkenalkan daripada kanan saya, Monster Red White atau lebih dikenali sebagai Duan. Di tengah saya adalah Cipman. Ya, di sebelah kiri saya Mr. Gibbon. Mana apinya, woi? Dah mati ni. coba nyepit tu dah. Ada banyak air.